selamat pagi saudara-saudari dalam Kristus. Kiranya damai dan kasih Tuhan menyertai setiap kalian dimanapun kalian berada. Bulan ini kita akan masuki siri khotbah keluarga yang teguh. Dan kita akan memulai siri khotbah ini dengan topik komitmen. Komitmen. Komitmen adalah kata yang penting terutama dalam pasangan suami isteri. Tetapi kata itu juga merupakan kata kunci dalam perhubungan kita sebagai gereja dan pengantin lelaki gereja Yesus Kristus. Mari kita melihat 3 perkara yang dapat kita pelajari tentang komitmen dari firman Tuhan di buku Efesus. Sebelum kita mendengarkan firman Tuhan, di sini saya ada 2 pengumuman. Yang pertama, mari kita bersukacita memberi untuk kerajaan Tuhan. Anda boleh memberi melalui bank transfer secara atas talian, Sarawak Pay dan duit Now QR. Senarai bank dan e-wallet yang terlibat adalah seperti yang tertera pada skrin. Sekiranya setiap kesempatan untuk memberi merupakan anugerah daripada Tuhan. Pihak gereja mengucapkan terima kasih dan kiranya Tuhan memberkati kalian semua dengan berkelimpahan. Yang kedua, ini adalah masa operasi kebaktian kita di Hope Spiro. Kebaktian secara fizikal di gereja akan diadakan pada jam 9.30 pagi. Manakala kebaktian secara atas talian melalui laman FB dan secara langsung di saluran YouTube akan bermula pukul 10.30 pagi. Itu saja pengumuman untuk minggu ini. Mari kita bersama-sama memuji dan menyembah Tuhan. Shalom dan selamat pagi jemaat Tuhan. Bertemu kembali kita dalam kebaktian online pada hari ini. Dan saya rindu pada pagi hari ini untuk menjemput kita memuji Tuhan dan menyembah Tuhan bersama. Haleluya. Na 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 na. Langit dan bumi
Haleluya. Segala puji syukur kita kepada Tuhan. Karena Dia, Yesus Kristus, yang layak kita tinggikan dan kita muliakan dalam hidup kita. Haleluya. Dan saya percaya dalam kehidupan kita, anugerah Tuhan adalah anugerah yang terbesar dalam hidup setiap kita. Pada hari ini, kasih Tuhan dan juga rahmat Tuhan tidak pernah berkesudahan mengalir dalam kehidupan setiap kita. Dan pada pagi hari ini, saya rindu untuk menjemput kita agar kita terus menyerahkan hati kita kepada Tuhan, mengangkat tinggi namanya dalam kehidupan kita.
Shalom kepada semua yang menyertai online hari ini. Semoga anda diberkati dengan hadirat Tuhan. Kami di Hope Sparrow senantiasa mengalu-alukan kehadiran kalian secara fizikal di gereja Sparrow pada setiap minggu. Walau bagaimanapun, kami juga bersyukur dan bersukacita kerana anda juga dapat mengikuti kebaktian online setiap minggu. Minggu yang lalu, kita menyambut Hari Kebangkitan Yesus. Saya ada mengongsikan 3 perkara di mana kebangkitan Yesus adalah peristiwa yang nyata. Kedua, kebangkitan Yesus membawa harapan. Dan ketiga, kebangkitan Yesus menandakan mujizat itu nyata. Saya berharap anda serta keluarga dalam minggu ini juga mengalami mujizat-mujizat Tuhan Yesus kita dalam hidup anda. Amin. Yesus Tuhan rela disalibkan atas dosa kita. Ianya menunjukkan komitmennya kepada kita. Oleh itu, apabila kita mengetahui betapa besar kasihnya dan komitmen Yesus, kita juga mahu berkomitmen kepada Yesus. Dan bulan ini kita memasuki Seri Khotbah Keluarga yang Teguh, dan kita akan memulai Seri Khotbah ini dengan topik komitmen. Komitmen adalah kata yang penting terutamanya dalam pasangan suami dan isteri. Tetapi kata itu juga merupakan kata kunci dalam hubungan kita sebagai gereja dan pengantin lelaki gereja, iaitu Yesus Kristus. Kita akan mempelajari dasar daripada komitmen dari firman Tuhan di buku Efesus. Mari kita baca bersama-sama petikan buku Efesus pasal 5 ayat 20 sampai 33. Ucaplah syukur senantiasa atas segala sesuatu dalam nama Tuhan kita Yesus Kristus kepada Allah dan Bapa kita. Dan rendahkanlah dirimu seorang kepada yang lain di dalam takut akan Kristus. Hai isteri, tunduklah kepada suamimu seperti kepada Tuhan, kerana suami adalah kepala isteri, sama seperti Kristus adalah kepala jemaat. Dialah yang menyelamatkan tubuh. Kerana itu, sebagaimana jemaat tunduk kepada Kristus, demikianlah jugalah isteri kepada suami dalam segala sesuatu. Hai suami, kasihilah isterimu sebagaimana Kristus telah mengasihi jemaat dan telah menyerahkan dirinya baginya untuk menguduskannya sesudah ia menyucikannya dengan memandikannya dengan air dan firman, supaya dengan demikianlah ia menempatkan jemaat di hadapan dirinya dengan cemerlang tanpa cacat atau kerut atau yang serupa itu, tetapi supaya jemaat kudus dan tidak bercela. Demikian juga suami harus mengasihi isterinya sama seperti tubuhnya sendiri. Siapa yang mengasihi isterinya mengasihi dirinya sendiri. Sebab tidak pernah orang membenci tubuhnya sendiri, tetapi mengasuhnya dan merawatinya sama seperti Kristus terhadap jemaat. Kerana itu, kita adalah anggota tubuhnya. Sebab itu laki-laki akan meninggalkan ayahnya dan ibunya dan bersatu dengan isterinya, sehingga keduanya itu menjadi satu daging. Rahsia ini besar, tetapi yang aku maksudkan ialah hubungan Kristus dan jemaat. Ayat 33. Bagaimanapun juga, bagi kamu masing-masing berlaku, kasihilah isterimu seperti dirimu sendiri, dan isteri hendaklah menghormati suaminya. Amin. Mari kita berdoa. Bapa di syurga, kami sangat bersyukur atas kerelaan Yesus mengorbankan dirinya untuk dosa kami. Kami tahu kematian Yesus tidak sia-sia, kerana atas karunia Yesus kami diampuni dari dosa. Kami menyadari komitmen dan kasih Yesus kepada kami, dan pada hari ini kami ingin menerima firman-Mu. Bagaimana kami dapat berkomitmen dalam melayani Yesus dan gerejanya. Dalam nama Yesus kami katakan, Amin. Saudara-saudari, firman Tuhan di Efesus yang kita bacakan selalu
digunakan oleh seorang pengkhotbah dalam upacara perkahwinan kerana ia amat sesuai dengan mesej perkahwinan. Saya sendiri telah menggunakannya untuk menyampaikan mesej perkahwinan di gereja BM dan juga di gereja Inggeris. Mesej ini sangat relevan untuk menjelaskan komitmen sepasang suami isteri. Tetapi lebih daripada itu, Rasul Paulus juga menggunakan ini sebagai satu contoh atau gambaran bahawa hubungan kita dan Yesus juga memiliki komitmen yang sama di ayat. Seperti di ayat 32, Rasul Paulus mengatakan, rahsia ini besar atau baik. Tetapi yang aku maksudkan ialah hubungan Kristus dan jemaat. Amin. Ada 3 perkara yang Rasul Paulus ingin tunjukkan kepada jemaat-jemaat tentang komitmen. Mari kita lihat apa yang disampaikan. Perkara pertama adalah komitmen bukan mengikuti keadaan tetapi mengikuti ketaatan. Di ayat 20, Rasul Paulus mengingatkan supaya kita ucaplah syukur senantiasa atas segala sesuatu dalam nama Tuhan kita, Yesus Kristus, kepada Tuhan dan Bapa kita. Saudara-saudari, Rasul Paulus meletakkan asas komitmen sebagai ketaatan kepada Tuhan Yesus dan bukan keadaan atas situasi. Apa yang dimaksudkan adalah mengutamakan komitmen disebabkan oleh ketaatan dan bukan kerana kondisi atau keadaan di sekeliling kita. Kalau seorang pria melafazkan kepada seorang wanita untuk berkomit dalam suatu hubungan, pria itu harus menunjukkan komitmennya kepada wanita tersebut dalam semua keadaan. Tidak ada hujan atau ribut atau gempa bumi yang akan menghalang pria itu daripada memberikan perhatian dan komitmen sepenuhnya. Betul kan? Saudara-saudari, Tuhan Yesus telah memberikan komitmennya kepada kita bahawa tak ada perkara yang akan memisahkan kita daripada kasih Yesus. Oleh itu, Rasul Paulus juga mengatakan di buku Roma ayat 8, bab 8 ayat 38, sebab aku yakin bahawa baik maut maupun hidup, baik malaikat-malaikat maupun pemerintah-pemerintah, baik yang ada sekarang maupun yang akan datang, atau kuasa-kuasa, baik yang di atas maupun yang di bawah, ataupun suatu makhluk lain, tidak akan dapat memisahkan kita dari kasih Tuhan yang ada dalam Kristus Yesus Tuhan kita. Amin. Saya yakin bahawa ini adalah benar kerana Yesus sendiri telah mati untuk kita di atas kayu salib. Yesus memberikan komitmen dia semasa kita masih berdosa. Oleh itu, saya dapat percaya kepada kebaikan Tuhan dalam segala perkara. Dalam firman Tuhan yang telah kita bacakan, Rasul Paulus mendorong kita untuk mengucap syukur senantiasa dan dalam segala sesuatu dalam nama Yesus. Satu perkara yang saya lakukan untuk membangun hati yang bersyukur adalah apabila saya bangun pada waktu pagi, saya mengambil masa untuk berdoa dan mengucap syukur pada Tuhan. Syukur pada Tuhan atas tidur semalam. Walaupun mungkin saya rasa masih mengantuk, syukur pada Tuhan atas isteri saya, Mina, dan anak-anak saya yang Tuhan berikan. Syukur pada Tuhan atas hari yang mencabar. Syukur atas segala perkara dalam hidup saya. Apabila saya melakukan ini, saya sebenarnya menyatakan kepada Tuhan bahawa saya meletakkan iman saya ke dalam tangan-Nya dan percaya dengan rencana Tuhan. Apa yang berlainan kalau saya bangun dan tidak bersyukur, saya akan merasa berat dan terbeban dan terus menyalahkan keadaan yang saya alami. Jika kita mulai menyalahkan keadaan tanpa kita sadari, kita akhirnya akan menyalahkan Tuhan. Betul kan? Kerana kita tidak percaya apa yang baik dalam rencana Dia. Apa yang Tuhan ingin kita pelajari hari ini adalah komitmen kepada Tuhan. Tidak seharusnya mengikuti keadaan, tetapi mengikuti
ketaatan. Apabila kita taat kepada Tuhan, kita akan mulai mengucap syukur pada Dia di dalam segala keadaan. Amin. Marilah mulai pada hari ini kita mengucap syukur pada Tuhan. Perkara yang kedua tentang komitmen adalah kita harus menunjukkan kasih Yesus dalam hidup kita. Di ayat 21, Rasul Paulus mengingatkan kita, rendahkanlah dirimu seorang kepada yang lain di dalam takut dalam Kristus. Oleh itu, komitmen yang kedua adalah komitmen tentang kasih. Kita juga diingatkan bahawa Yesus tidak datang ke dunia ini dengan memiliki segalanya. Tetapi Yesus dilahirkan di kandang lembu dan bukan di istana. Dibesarkan di keluarga tukang kayu dan bukan di rumah orang ternama. Dia hidup secara biasa dan bukan dalam kelimpahan. Yesus datang ke dunia ini untuk menyatakan kemuliaan Tuhan. Oleh itu, marilah kita mengikuti teladan Yesus dengan meletakkan kasih Kristus sebagai motivasi kita. Oleh itu, Paulus mengingatkan kita, rendahkanlah dirimu seorang kepada yang lain. Kita juga perhatikan hidup rasul-rasul Yesus yang hidup membawa kemuliaan Injil, di mana Rasul Paulus seorang yang sangat berpelajaran dan tulisannya sampai hari ini dianggap sebagai literature yang paling lengkap yang pernah dijumpa pada masa dahulu kala sampai hari ini. Pernah mengatakan di Filipi pasal 3 ayat 7, tetapi apa yang dahulu merupakan keuntungan bagiku, sekarang ku anggap rugi kerana Kristus. Malahan segala sesuatu ku anggap rugi kerana pengenalan akan Kristus Yesus Tuhanku, lebih mulia daripada semuanya. Oleh kerana Dialah aku telah melepaskan semuanya itu dan menganggapnya sampah supaya aku memperoleh Kristus. Ada seorang profesor mengatakan sebegini, being humble means recognizing that we are on earth not to show how important we have become, but to see how much difference we can make in other people's lives. Di bahasa terjemah, menjadi rendah hati bermakna menyadari bahawa kita berada di bumi bukan untuk menunjukkan betapa pentingnya kita, tetapi untuk melihat betapa banyak perbezaan yang boleh kita lakukan dalam kehidupan orang lain. Betul kan? Ini adalah asas yang Yesus ingin kita ketahui, bahawa kita berada di dunia ini untuk hidup dalam rencana Tuhan dan bukan rencana kita. Rencana Tuhan adalah menjadikan hidup kita sebagai alat yang menunjukkan kebaikan Tuhan kepada orang lain, sehingga mereka dapat merasakan kasih Tuhan dan mengenal Tuhan. Kita bersama-sama melayani Tuhan dan gereja dengan saling membangun dan mendorong satu sama lain untuk bertumbuh dalam Tuhan. Saudara-saudari, di Amsal 3:7, janganlah engkau menganggap dirimu sendiri bijak, takutlah akan Tuhan dan jauhilah kejahatan. Ini adalah tulisan Raja Solomon semasa dia diberkatkan dengan hikmat yang luar biasa daripada Tuhan. Raja Solomon juga pernah dianggap sebagai seorang yang tidak ada tandingannya dalam hikmat dia pada masa itu. Ia mengatakan supaya jangan kita menganggap diri kita sendiri bijak. Sebab itu, saudara-saudari, kita haruslah rendah hati dan menganggap orang lain lebih daripada kita. Amin. Apabila kita meletakkan kasih Yesus sebagai motif kita, apa yang kita lakukan akan merasa kasih Yesus dan bukan atas dasar motif yang berlainan. Apabila ini menjadi dasar pelayanan kita di gereja, kita akan dapat melayani Tuhan sebagai satu keluarga walaupun ada tentangan dan halangan yang kita hadapi. Kita menghadapi bersama-sama. Amin. Perkara yang ketiga tentang komitmen adalah
komitmen dengan motivasi menghormati. Rasul Paulus mengulas di ayat 22 ke 32 tentang hubungan antara seorang suami dan seorang isteri. Ini adalah satu contoh bagi seorang suami dan isteri yang berada dalam kebenaran, di mana isteri dikatakan tunduk kepada suami kerana suami adalah kepala keluarga dan suami mengasihi isteri seperti Yesus mengasihi gerejanya. Sebenarnya ajaran ini adalah satu kunci yang penting untuk mengekalkan hubungan yang direstui Tuhan. Saudara-saudari, sebenarnya banyak yang dapat dikatakan tentang hubungan ini antara suami dan isteri. Tetapi tujuan Rasul Paulus memberikan contoh ini adalah memberi kita satu gambaran untuk kita memahami hubungan kita dengan Yesus. Kita ketahui dari awal lagi Tuhan Yesus mengasihi jemaat-jemaat yang termasuk kita. Ini tidak dapat dipertikaikan. Oleh itu, jemaat-jemaat haruslah seperti seorang isteri tunduk kepada Yesus. Apa yang dimaksudkan dengan tunduk adalah menyembah, yaitu memberi hormat dan meletakkan Yesus sebagai yang terutama. Tuhan Yesus sebenarnya layak dihormati dan diutamakan dalam hidup kita. Sebenarnya apabila kita memberi penghormatan dan keutamaan kepada Yesus, kita menyatakan kepada Yesus bahawa semua dalam kehidupan kita adalah berpusat kepada Yesus. Contohnya, hubungan dengan keluarga kita. Apabila ia berpusat kepada Yesus, kita akan mengasihi keluarga kita dengan lebih. Keluarga semula jadi dan juga keluarga Tuhan. Kerana Yesus mencintai kita seperti keluarganya. Yesus sendiri menjadi satu contoh yang baik kepada keluarganya. Bagaimana dia hormat dan taat kepada ibunya, dan 2 buku di Alkitab ditulis oleh saudara Yesus, iaitu Yakobus dan Yudas. Apabila kita berpusat kepada Yesus, kita akan mulai mengasihi gereja kita dengan lebih bersekutu dengan keluarga Tuhan. Dengan datang kebaktian hari Minggu, menyertai mesbah doa, melayani Tuhan dan gerejanya bersama-sama. Amin. Dan juga bersekutu dalam kumpulan kecil. Salah satu objektif kumpulan kecil adalah agar kita dapat menunjukkan kasih dan memperhatikan satu sama lain lebih lagi, kerana kita dapat fokus kepada keperluan dan pembangunan rohani secara pribadi. Kerana itu, kami sangat mendorong jemaat Tuhan untuk berada dalam kumpulan kecil dan menguatkan hubungan satu sama lain. Apabila kita berpusat pada Yesus, kita akan mulai mengasihi jemaat-jemaat lain dengan lebih. Contohnya, kita akan menjalankan pemuridan dan ingin melayani dan menolong satu sama lain. Kita akan lebih terbuka dan saling maaf-bermaafan. Apabila kita berpusat kepada Yesus, kita akan mulai mengasihi dan mendorong untuk menginjili dengan memberitakan kabar baik dengan orang-orang yang kita kenal dan belum percaya kepada Tuhan. Kita akan ingin menjadi terang dan garam bagi mereka di mana-mana kita berada. Amin. Saudara-saudari, segala hormat dan keutamaan yang kita beri kepada Yesus tidak akan menjadi sia-sia. Seperti yang kita lihat, suami bertanggungjawab mengasihi dan isteri selalu tunduk dan hormati kepada suami. Rasul Paulus mengatakan dalam ayat 28-30, saya bacakan, demikian juga suami harus mengasihi istrinya sama seperti tubuhnya sendiri. Siapa yang mengasihi istrinya, mengasihi dirinya sendiri. Sebab tidak pernah orang membenci tubuhnya sendiri, tetapi mengasuhnya dan merawatinya sama seperti Kristus terhadap jemaat, kerana kita adalah anggota tubuhnya. Amin. Ini adalah gambaran tentang sikap tidak mementingkan diri dan bagaimana kita dapat pelajari mengutamakan kepentingan orang lain. Sama seperti Yesus mengasihi manusia dan rela berkorban untuk kamu dan saya. Dan dengan pengorbanannya, Yesus menjadikan sebahagian daripada hidup kita.
dan kita menjadi sebahagian daripadanya. Ini adalah janji Tuhan Yesus kepada kita. Rasul Paulus pernah menyatakan, tubuh adalah di mana satu anggota sakit akan menyebabkan seluruh tubuh merasa sakit juga. Saudara-saudari, kerana itu marilah kita juga berkomitmen untuk menjadi satu dalam keluarga rohani dengan menghormati satu sama lain dan mengasihi satu sama lain seperti Kristus mengasihi gerejanya. Kesimpulan saudara-saudari, sebagai bersamaan gereja, kita memfokuskan kepada keluarga yang teguh. Mari kita bangun rasa kekeluargaan yang harmonis dengan mengenal pastikan ketiga perkara di atas dalam keluarga semula jadi kita dan juga keluarga rohani. Mari kita memutuskan untuk berkomitmen bukan atas dasar keadaan, bukan hanya masa baik saja kita berkomitmen, tetapi dalam segala keadaan. Amin. Dan mari kita berkomitmen dengan motivasi kasih dan hormat kepada satu sama lain. Dan terutamanya sekali mengasihi dan menghormati Yesus. Mari kita berdoa. Bersamaan dengan muzik, izinkan Roh Kudus bekerja dan saya nak mencabar kita untuk bertekad melakukan perkara-perkara praktikal dari 3 poin tersebut. Amin. Mari kita berdoa. Bapa di syurga, terima kasih untuk firman-Mu yang mengingatkan kami betapa Yesus mengasihi gerejanya. Ajar kami untuk mengasihi gereja-Mu dan jemaat-Mu seperti Engkau mengasihi kami. Maafkan kami Tuhan, jika tanpa disengajakan kami mungkin melukai hati-Mu dan juga gereja-Mu dengan melukai satu sama lain. Biarlah kami menjadi alat-Mu untuk mengeratkan hubungan kekeluargaan, kerana dengan bersatu bersama kita dapat teguh bersama untuk kemuliaan nama-Mu. Dalam nama Tuhan Yesus kami katakan amen. Terima kasih saudara-saudari kerana bersama dengan kami. Tuhan memberkati dan jumpa minggu depan. Ku pandang gunung menghadang setiap langkahku, setiap jalanku. Jiwaku pun bangkit, imanku pun bangkit. Kau besertaku, kau menjagaku. Tak usah ku takut, kau bersamaku. Hadirat-Mu nyata menenangkan jiwa. Tak ada yang mustahil, tak ada yang tak mungkin. Kau besertaku, kau menjagaku. Kau kuatku, kau imanku, kau berikan harapan baru. Kaulah segalanya. Oh, tiada yang mustahil bagi orang yang percaya. Yang percaya di sini. Saat ku pandang gunung menghadang setiap langkahku, setiap jalanku, jiwaku pun bangkit, imanku pun bangkit. Kau besertaku, menjagaku. Aku takut, kau bersamaku. Hadirat-Mu nyata menenangkan jiwa. Ada yang mustahil, tak ada yang tak mungkin.